Jadi kawan-kawan, kita boleh lihat ada satu di sini dan dua di sini. Barang yang sama, iaitu Hit Racing 2327 ESPADA Legenda 110. Hai tuan-tuan dan puan, hari ni kami nak bawakan satu merchandise terbaru daripada YouTube channel Wan Rizwan, Rise and Biasa. Tuan-tuan dan perempuan, kepada yang berminat boleh terus kontak kami, dan support daripada tuan-tuan dan perempuan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk membuat video baru kami setiap hari selepas ini. Tuan-tuan dan perempuan, stay tune dengan YouTube channel kami untuk lebih banyak giveaway. Jom kita tengok video kita hari ini. Bosku sekalian. Sekarang ni Shopee kita mengadakan sale kau-kau. Kalau tengok dekat Shopee kita sangat menarik bosku sekalian. Harga untuk Hit ni lingkungan 200 kalau tak salah saya berapa belas sahaja untuk Hit Legenda 110 2327 ESPADA. Boleh masuk kepada Legenda 110cc, tak kisahlah model Z ataupun ZR. Bukan setakat itu sahaja, kita ada juga Hit saiz 2428 full race 1, 2529.5 full race 1 pun kita ada. So sampai ke jenis Super Hit pun kita ada bosku. PM kita kalau berminat untuk nak beli Hit Racing Legenda 110. 2327 ESPADA Legenda 110. Thank you bosku. Dua customer daripada Shopee, customer yang berlainan. Ini pula customer Shopee juga yang order Wave 125 24mm carburetor Big Slide. Carburetor Big Slide ni kami ada 3 saiz utama untuk pilihan yang macam customer kita ambil ni. Dekat dalam satu iklan itu kita ada 22mm, 24mm seperti ini dan 28mm. So pilihlah saiz yang mana sesuai dengan motor tuan-tuan perempuan. Kalau tak tahu, terus PM kita. Di sini pula kita ada satu gasket yang diorder bersendirian. Gasket top Legenda 110 55mm. Gasket top ini brand daripada Apple, dan brand daripada Apple memang trusted disebabkan sponge coat material yang digunakan tu. Ini adalah Hit ESPADA Chris 2428 yang diorder secara bersendirian, sama macam gasket tadi. Hit ini kita ada saiz 2327 dan 2428. So terpulanglah kepada customer kita nak saiz apa. No problem. Gasket ni pula kita ada saiz 55, 57 dan 59. So di sini pula ini adalah gasket top high power bosku. Gasket top high power. Ini dia sebenarnya packaging old stock. Kalau packaging baru dia serupa macam ni. Yang ni dia old stock. So ini adalah copper Hit gasket. Gasket top sebenarnya, tapi copper untuk Hit gasket dia. Untuk EX5 high power saiz 53. Kita ada juga untuk saiz 56 dan 55 untuk EX5 gasket top, sama ada nak copper ataupun standard biasa. No problem bosku. Ini pula adalah blok Chris 110 Cozy beserta dengan camshaft Racing ESPADA dan gasket top di sini. Gasket top brand Apple bersaiz 60 Chris 110. Customer ni order set blok beserta gasket tambah dengan satu camshaft racing.
lingkungan 150 macam tu sahaja, harga siap postage. Okey. So terbaik offer yang kita berikan sekarang, grablah peluang semasa masih ada. Dan ini adalah gasket top Wave 125 saiz 60mm. Untuk kali ini special sikit. Gasket dia tu copper untuk bahagian head. Bersaiz 60mm, bersaiz 60mm head gasket copper. So sebenarnya ada customer yang suka gasket jenis getah, biasa punya tu, ataupun ada jenis copper. So terpulang, orderlah yang mana yang tuan-tuan dan perempuan suka. Tuan-tuan dan perempuan, so ini adalah satu intake beserta plug yang diorder oleh customer kita. Intake ini adalah untuk motor EX5 dan intake ini bersaiz 25mm lah. So intake ini racing punya bosku, bukan standard. Nampak macam standard tapi sebenarnya racing. Saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan sekejap lagi. Beserta dengan plug GTC Racing 3 kaki. Untuk motor EX5. Ini adalah spring racing. Spring racing hyper speed. Untuk Kris 110. Kris 110 dia memang dah datang 6 biji macam ni. So tak ada masalah bosku. Nak jenis ataupun brand apa pun kita ada. Contoh Tobaki, Cozy, Tokahi dan sebagainya lah. Untuk spring clutch racing. Tadi tu saya cakap ini tentang intake tu kan. Dia ada tulis dekat situ racing intake pipe beserta dengan plug tadi tu kan. Saya pusing tadi. Bosku, jom kita tengok. Ini adalah CDI Orange LC135. Customer kita dekat dalam Shopee juga. Beserta dengan chop. Di situ kita boleh nampak made in Thailand. Dan juga dekat situ lah kita boleh tengok dia punya kod dia. Terima kasih bosku. Ini pula adalah camshaft racing beserta dengan spring valve racing Legenda 110. Jom kita tengok dekat sikit. SRS 110 racing camshaft dan juga SRS 110 racing valve spring. So kombinasi antara dua ni bagus juga kerana banyak customer yang feedbackkan kepada kita motor jadi lebih ringan walaupun sehingga spek 60 dan 62mm. Mungkin disebabkan degree ataupun lift ataupun profile cam dia yang cantik. Tuan-tuan dan puan, ini pula adalah combo 3 dalam 1 Coil Racing beserta dengan CDI Racing ESPADA dan juga plug racing. Apa yang tuan-tuan dan puan boleh tengok dekat depan ni, ini adalah untuk motor EX5 ataupun mana-mana sahaja enjin platform EX5, seperti Demak 110cc, SYM 110cc, Kris 100, City 100, MR1. Banyaklah model yang menggunakan platform enjin EX5, tak kira lah EX5 high power, EX5 dream atau EX5 kelas 1 sekalipun. Ini combo boleh dipakai kepada motor-motor tersebut. Dengan bermodalkan 100 lebih sahaja akan dapat coil plug rumah, CDI ESPADA dan plug NGK power. Bosku sekalian, kita boleh tengok dekat sini pula. Ini adalah block racing EX5 kelas 1 bersaiz 56mm. Bosku, kita ada juga saiz 53 untuk kelas 1. So ada dua saiz. Dan apa yang menarik tentang Racing B ini, dia ada dan dia adalah made in Japan. Itu yang best dia bosku-bosku sekalian. Dan ini adalah timing chain set Honda untuk EX5 kelas 1. Boleh tengok dekat situ 90L. 90L untuk kelas 1. Kalau Dream 88, kalau High Power 84. So kena ingat jangan tersilap beli timing chain apabila membeli daripada online. Tanya dulu seller-seller ataupun boleh terus tanya kita manakah timing chain yang perlu tuan-tuan ambil. Ini adalah camshaft racing Wave 125 high speed high cam S4. Salah satu customer kita beli dekat dalam Shopee. Terima kasih bosku. Camshaft ini berharga tak mahal bosku. Boleh check
dan dia punya power dia, okey, boleh support sehingga spek 62. Bosku sekalian, ini adalah okey, satu kombinasi yang dibeli okey, secara direct dengan kita. Kalau tadi semuanya customer Shopee, tapi kali ini customer ini direct dengan kita. So carburetor wave 125 saiz 22, big slide berserta dengan piston racing dia nak masukkan untuk EX5. Dan piston racing ini adalah jenis high compressor brand daripada Forest One saiz 53mm. Datang satu set berserta piston ring, pin dan juga clip berserta piston high compressor itu sendiri. Okay, so satu set lah yang customer kita order. Ini adalah clutch plate Tobaki Wave 125 berserta spring dia. Okay, so ini adalah brand Tobaki dan macam biasa dia punya clutch plate dia 5 kali ganda lagi kuat daripada steel punya clutch plate. Brand Tobaki ni memang trusted, kalau pakai memang sedap bosku. Dan ini adalah satu customer kita yang order gasket bersendirian sahaja. Gasket top Wave 100 saiz 53. Ada juga untuk saiz 55 dan 56. Pilihlah variasi dekat dalam Shopee kami. Ini adalah Coil Racing Cozy untuk EX5. Okay, Coil Racing Cozy untuk EX5. Sebenarnya kalau pattern macam ni boleh dimasukkan kepada EX5 sahaja. Dan jika tuan-tuan puan memiliki motor lain seperti C135, 125Z, Y110SS, okay, ataupun model-model lain, sebenarnya dia lebih kepada kaki universal, di mana kaki tu tak dikunci seperti ni lah. Lepas tak kiri kanan dia macam ada satu kunci kan. Kalau untuk Coil universal dia tak ada.